Benarkah ketam nipah haram dimakan oleh orang Islam? Kerana ketam nipah itu istilah tengah orang hidup di dua alam, iaitu sungai dan darat. Tolong huraikan. Dia tak kira atas nama ketam nipah, ketam nyor ke ketam apa, tak kira. Binatang yang hidup gagah pada dua alam, pendapat yang muktamad di sisi jumhur ulama, dikira dua alam tak boleh makan. Contohnya anjing laut. Atas darat, segar balik-balik ada, boleh tidur, boleh main kera atas darat. Masuk dalam sungai, dalam laut pula, boleh nyelam, boleh kejar ikan, mana sempurna. Nah, jadi kalau ketam nipah ni dia boleh hebat di atas darat, seperti mana dia boleh main dalam air, ketam nipah tu tak boleh makan. Kalau ketam nipah tu dia gagah dalam air, naik atas darat boleh, tapi tak boleh lama-lama lah. Nah, boleh lah sekejap-sekejap, 15 minit, 10 minit masuk balik dalam air, ketam nipah tu boleh makan. Faham? Ha, jadi dalam kitab ada dua hukum orang pelik. Dalam kitab Fatawa Fatoniyah mengatakan ketam nipah tak boleh makan. Dalam kitab Fatawa Ibnu Hajar mengatakan boleh makan. Rupanya ketam nipah lain-lain. Ketam nipah hak kata Ibnu Hajar kata boleh makan ni ketam nipah hak di negeri India dengan Pakistan. Tak, ketam nipah di Nung dia main birai air saja. Ha, lepas tu masuk dalam air. Main birai masuk dalam air. Ketam nipah hak kat kita ni bukan main birai saja. Siap naik atas jalan, pergi beli pasal minggu, letak jalan walik-walik ada. Ha tu kira tak boleh makan. Neh. Ha. Dah kalau kita rasa ragu, ragu Nabi jawab lama dah. Da ma yuribuka ila ma la yuribuka. Kalau kita ragu tentang masalah ni, tak usah makan lah. Ambil benda yang yakin. Banyak lagi ketam laut oh, sedap-sedap. Ketam merah, ketam kuning, ketam bitang, ketam biru, biru tu tak usah lah. Ketam lain lah. Neh. Ha. Boleh makan belaka. Ha tu kan sedap. Nah, tak ada diragukan langsung. Neh. Ha.